kali ini kita mengesan sindiket menggunakan syarikat perkhidmatan kargo ataupun kurier servis udara dan juga merekrut kedai-kedai dadah dalam usaha untuk membawa masuk dadah dalam negara kita. Kali ini hasil pemeriksaan di syarikat perkhidmatan kargo di Petaling Jaya, kita telah berjaya merampas 2.6 kilogram yang disorokkan di dalam batang besi